Dalam video ini kita akan lihat berkenaan dengan graf halaju lawan masa. Jadi apakah yang diwakili oleh graf halaju lawan masa? Graf ini dia mewakili halaju sesebuah objek yang berubah dengan masa. Maksudnya graf ini dia akan memberikan kita maklumat tentang perubahan halaju sesebuah objek dengan masa. Jadi apakah maklumat yang kita boleh dapat daripada graf ini? Maklumatnya terdapat dua maklumat yang kita boleh dapat ataupun tiga. Yang pertama sudah tentulah halaju. Okay, halaju kita boleh dapat terus daripada graf. Yang seterusnya adalah sesaran. Dan yang ketiga adalah pecutan. Jadi macam mana kita nak dapatkan halaju? Halaju sudah tentu dapatkan terus daripada graf. Okay, kita baca terus daripada graf. Manakala untuk sesaran, kita boleh dapatkan daripada luas di bawah graf. Luas di bawah graf ini maksudnya antara graf tersebut dengan part CX. Dan yang seterusnya adalah pecutan. Macam mana nak dapatkan pecutan? Pecutan boleh didapati daripada kecerunan graf. Jadi ya, daripada kecerunan graf, kita boleh dapatkan pecutan. Baik, jadi kita tengok pada tiga contoh graf di bawah ini. Okey, kita tengok pada graf yang pertama. Graf yang pertama dia menunjukkan satu garis lurus. Okey, garis lurus bermaksud di sini adalah halaju dia meningkat secara seragam ataupun hal, halaju dia meningkat. Maksudnya pecutan, okey, bila halaju meningkat maksudnya akan berlaku pecutan dan pecutannya adalah seragam. Pecutannya seragam maksudnya pecutan tu adalah malar. Dan kita nak tengok antara graf yang pertama dan juga graf yang kedua yang manakah mempunyai pecutan yang lebih tinggi? Jadi jawapannya adalah graf yang pertama kerana kecerunan kecerunan dia lebih berbanding kecerunan bagi um, graf yang kedua. Jadi bila kecerunan dia lebih tinggi, yang satu ini dia punya kecerunan lebih tinggi maksudnya pecutan lebih tinggi. Pecutan satu lebih daripada pecutan yang kedua. Jadi ini daripada graf yang mempunyai garis lurus. Yang seterusnya adalah kita tengok pada graf yang melengkung ini. Jadi apa yang diwakili oleh graf yang melengkung? Kalau kita lihat ya, kalau kita lihat dia punya um, dia punya kecerunan bagi graf ini berbeza. Sebagai contoh pada awal ini kecerunan dia agak cerun. Manakala yang ini dia agak landai. Jadi maksudnya di sini pecutan tinggi manakala di bahagian yang hujung ini pecutan dia menurun. Pecutan menurun. Manakala untuk graf yang keempat ini, okey ini yang ketiga dan yang keempat, kecurunan yang asalnya landai. Manakala hujungnya kecurunan dia lebih cerun, maksudnya pecutannya pecutan rendah ataupun menurun dan yang hujung ni pecutan dia tinggi. Maksudnya pecutan dia berubah-ubah. Okey kalau graf yang melengkung ini pecutannya berubah ataupun kita sebut pecutan kalau yang pertama ni graf yang pertama pecutan seragam jadi yang ini pecutan tak seragam Okey jadi ini maklumat yang kita boleh dapat daripada graf ini Oh lupa nak sebut daripada graf ini juga kita boleh dapatkan sesaran iaitu daripada luas di bawah graf Okay, kita boleh dapatkan sesaran daripada luas di bawah graf. Sama juga dengan graf ini, kita boleh dapatkan sesaran daripada aa, luas di bawah graf. Jadi kita tengok pada graf yang terakhir. Pada graf yang terakhir, aa, sebagai contoh saya bahagikan kepada A B C dan D. Okey, jadi macam mana kita nak analisis graf ini? Kalau kita tengok ya, graf ini pada A ke B E ke B Kecerunan positif, kecerunan positif. Jadi maksudnya adalah objek ini dia sedang memecut, dia sedang pecut, dan seterusnya adalah daripada b ke c, daripada b ke c, objek ini dia sedang bergerak pada halaju yang malar. Okay, jadi bila dia bergerak pada halaju yang malar ataupun kecerunan dia sifar, bila kecerunan sifar, maksudnya tidak memecut tidak memecut ataupun kita boleh dapat halaju seragam ataupun halaju malar. Okey, pecutan dia ataupun halaju dia tidak berubah, pecutan dia sifar. Dan yang terakhir daripada C ke D, daripada C ke D kecerunan dia kecerunan negatif kerana dia sedang menurun. Okey, jadi bila kecerunan negatif maka dia sedang nyah pecut yang pecut tu maksudnya makin lama dia makin perlahan kalau kita tengok di ini adalah pada halaju sifar maksudnya dia berhenti pada hujungnya okey jadi kita boleh dapat daripada sini bahawa halaju berkurang ataupun pecutan negatif dan dalam masa yang sama kita boleh dapatkan sesaran bagi objek ini Okey, sesarannya adalah luas di bawah graf. Macam mana kita nak dapatkan sesaran daripada luas di bawah graf ini? Kita boleh gunakan sebagai contoh segitiga. Okey, berapakah masa yang diambil dan juga ketinggian ini, kita boleh dapatkan sesaran daripada A ke B. Begitu juga dengan B ke C, kita boleh buat uh, dia punya luas menggunakan formula bagi a um, uh, segi empat dan juga C ke D kita boleh gunakan segi tiga. Okey. Jadi daripada luas di bawah graf, kita boleh dapatkan sesaran manakala daripada dia punya kecerunan, kita boleh dapatkan pecutan.